Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Sheikh Al-Azhar Haji Suhaili bersama Awda dalam Berita Nasional. Berita utama malam ini. Hal ehwal Islam, akidah, dakwah dan isu-isu relevan antara yang dibincangkan semasa kunjungan hormat Menteri Hal Ehwal Agama Negara Brunei Darussalam kepada Sheikh Al-Azhar Republik Arab Mesir. Usaha membanteras jenayah tidak akan tercapai tanpa kerjasama daripada orang ramai bagi memastikan negara terus menikmati keamanan, kesejahteraan dan keharmonian. Hal ehwal Islam, akidah, dakwah, perundangan Islam dan apa jua yang berkaitan dengan isu-isu relevan khusus bagi manfaat negara Brunei Darussalam, terutama dalam mengukuhkan kefahaman umat Islam dengan aliran mazhab Ahli Sunnah Wal Jama'ah, antara yang dibincangkan semasa kunjungan hormat Menteri Hal Ehwal Agama Negara Brunei Darussalam kepada Sheikh Al-Azhar Republik Arab Mesir. Rundingan turut memfokuskan mengenai usaha mendapatkan khidmat tenaga pakar dalam bidang Taranum Al-Quran dan Qiraat dari University Al-Azhar As-Sharif sebagai mentor bagi program kursus pengajian Al-Quran di Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah. Peluang kerjasama untuk mendapatkan tenaga pakar dalam pendidikan bahasa Arab khusus bagi bukan penuturnya juga dibincangkan. Kunjungan hormat yang berhormat Pehin Udana Khatib Dato Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Dato Paduka Haji Othman kepada yang berhormat Fadhilatus Sheikh Al-Imam Al-Akbar Ustaz Dr. Ahmad At-Tayyib berlangsung pagi tadi di pejabat Sheikh Al-Azhar di Dirasah Street, Kaherah. Yang berhormat Fadhilatus Sheikh Al-Imam Al-Akbar Ustaz Dr. Ahmad At-Tayyib Sheikh Al-Azhar Republik Arab Mesir dalam ucapannya pula mencerangkan agar negara Brunei Darussalam dapat bekerjasama dengan markas Sheikh Zain Al-Azhar bagi menubuhkan bersama sebuah markas logah Arabia, yakni pusat bahasa Arab, dalam usaha meningkatkan kecemerlangan pendidikan bahasa Arab di negara ini. Juga hadir Tuan Yang Terutama Haji Abdul Kahar bin Haji Hussein, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Arab Mesir, dan Pengarah Haji Haslin bin Pengarah Haji Ali, pemangku pengetua Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah. Semasa di Kaherah, Republik Arab Mesir, Menteri Hal Ehwal Agama membuat lawatan kerja dan meninjau dua buah bangunan kediaman pelajar negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir. Ketika ini, seramai 164 orang pelajar negara Brunei Darussalam menuntut di Universiti Al-Azhar As-Sharif, 51 orang pelajar Mahad Qiraat Shubra, 2 pelajar Universiti Kaherah, 5 orang pelajar di Universiti Iskandaria dan seorang pelajar di Universiti Ain Syams. Wawasan Brunei 2035 memerlukan komitmen yang tinggi daripada anggota perkhidmatan awam dan masyarakat umumnya. Perkara tersebut ditekankan oleh yang berhormat Pehin Dato Lela Raja, Major Jeneral Bersara Dato Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan semasa permuzakarahan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara dengan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Majlis berlangsung di Dewan Digadung Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Yang berhormat Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan seterusnya berharap permusyawarahan ini akan berhasil mengetengahkan perjalanan kementerian tersebut yang dipertanggungjawabkan untuk membangun modal insan, memelihara kesejahteraan rakyat dan penduduk dan menggalakkan pengalaman gaya hidup sihat. Yang berhormat Pehin juga menyatakan bahawa aspirasi kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam dalam bidang kebudayaan ialah memasyarakatkan budaya kepada rakyat. Dalam bidang kebelian pula, Yang Berhormat Pehin menjelaskan pembangunan belia pada utamanya adalah penerusan dan kesinambungan program dan proses pembentukan belia yang memberikan manfaat. Sementara itu, di arena sukan, ia digunakan sebagai satu mekanisme untuk memupuk semangat kekitaan dan mengukuhkan lagi perpaduan dalam kalangan rakyat. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan
Menurut Yang Berhormat Pehin, juga memerlukan rakan strategik yang dapat membantu merealisasikan kehendak dan hasrat negara sebagai rakan berbincang, rakan melakar tujuan dan rakan mencapai misi dan visi kementerian demi kemakmuran negara. Rombongan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara ke permuzakarahan tersebut diketuai oleh Yang Berhormat Awang Haji Tahamid bin Haji Nudin. Kesungguhan, keazaman dan semangat patriotisme para peserta yang menyertai latihan bersepadu bagi Perhimpunan Agung sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-33 dapat disaksikan meskipun cuaca panas terik. Ikuti bahan tersebut selepas kita hayati petikan titah ini.